Round one. Fight. Wow, 대박. KO. Round two. Fight. Yeah. KO. Round 3. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight. I will. Perfect. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Perfect. Round 1. Fight. Oh,
Round two. Fight. 야, 안 걸려, 그리고. 라운드 3 파이트. 끝까지 안 가죠? 오. 하단? 오, 잡았네. KO. 라운드 4 fight. Ay!